pada seorang, bagaimana keadaan kamu? Jawab orang itu, bagaimana keadaan yang mempunyai hutang 500 dirham, sedang ia menanggung keluarga. Maka segera Muhammad bin Sirin masuk ke rumahnya dan mengambilkan wang 1000 dirham, lalu diserahkan kepadanya sambil berkata, ini untuk membayar hutang kamu, yang 500 untuk belanja keluarga kamu. Dan sesudah itu Ibu Sirin tidak berani lagi bertanya kepada orang bagaimana keadaan kamu. Khawatir jika diberitahu maka berasa berkewajiban harus menolong kepadanya. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, sekadar masa yang singkat ini saya tolong bantu takat yang boleh. Jadi sambungan daripada yang doktor baca pada pagi semalam. Jadi kisah seorang hamba Allah ni, iaitu Muhammad bin Sirin. Dia bertanya kepada seorang, jadi tidak dinyatakan siapa dia orang ni, tapi mungkin di kalangan dalam masyarakat ketika itu salah seorang ni. Dia tanya bagaimana keadaan kamu. Jadi orang tu keadaan dia kata mempunyai hutang 500 dirham, sedangkan dia ada keluarga, makna ada anak isteri, bertanggung keluarga. Jadi Muhammad bin Sirin terus masuk ke dalam rumahnya, ambil wang 1000 dirham. Dia kata, ini kamu bayar hutang kamu, yang selebihnya itu 500 itu untuk belanja keluarga kamu. Jadi nak cerita ke kita ni tuan-tuan, dalam berpagi-pagi ini, satu perkara yang sangat-sangat mendapat ganjaran yang besar dan mendapat kebaikan di sisi Allah untuk kita ialah orang yang bersedekah dengan ikhlas pada jalan Allah. Jadi salah seorang daripada hamba Allah ni yang ditanya oleh Muhammad bin Sirin, orang yang menghadapi masalah hutang, menghadapi masalah keluarga, belanjaan keluarga. Jadi kita tolong menyelesaikan masalah orang. Jadi kita tolong selesai masalah orang ni, satu daripada hajat orang yang amat besar. Kalau tak salah lah kalau kita tengok balik dalam bab ni, kita tolong orang, ada disusun hadis tuan-tuan. Hadis tuan-tuan boleh buka dalam kitab Tajdzibut Taraful Hadis jilid yang pertama. Dalam tu dia kata, jika kita tolong melepaskan hajat seseorang, Allah melepaskan hajat kita di dunia dan juga di akhirat besok. Jadi sebab tu tolong orang ni tak rugi. Dan kalau kita yang mempunyai, orang kata ada di segi harta benda, di segi keuangan, sebenarnya dalam masyarakat kita pun masih ramai orang-orang yang macam ni memerlukan bantuan, memerlukan apa daripada orang yang berada. Jadi bila kita bantu orang, mana kita satu pelaburan saham yang besar yang kita akan kutip di hari akhirat besok. Jadi sebab tu tuan-tuan jangan kedekut, ya, jangan kita rasa kedekut. Kemudian tu pula dalam harta yang kita miliki ni pula, jangan kita rasa untuk kita saja. Di sebalik harta yang Tuhan bagi itu ada untuk orang lain. Jadi sebab itulah bagi kita yang mungkin ini dikirakan orang yang ditimpa dengan masalah, ditimpa dengan musibah, orang yang terlibat dengan hutang. Jadi sebab tu kita melepaskan masalah dia, Allah akan melepaskan masalah kita. Ini satu daripada kebaikan. Sebab tu Muhammad bin Sirin bila ditanya orang ni, bagaimana keadaan kamu pada pagi ni, orang tu kata, saya ni
ada hutang 500 dirham, kemudian menanggung keluarga lagi. Mana orang susah? Tu. Jadi kalau kita di negara kita ni pun ramai orang yang memerlukan di kalangan orang susah, orang-orang miskin, orang fuqara. Jadi kita tolong melepaskan mereka. Jadi kalau kita hari ini memberikan bantuan kepada saudara mara kita yang menghadapi banjir apa semua. Dan pagi semalam selepas saya balik daripada masjid, saya hubungi kawan di Temerloh, kilang air gau yang kita duk minum, sebab saya ada order air tu. Jadi saya hubungi dia, pihak pengarah Cik Farid, bahagian pengurusan air gau. Dia kata minta maaf lah. Dia kata, Ustaz, saya tanya dia macam mana di Temerloh. Dia kata dah mula naik air dah, dia kata. Jadi kami dah selamat dah barang-barang semua. Jadi minta maaf lah buat masa ni air tak dapat, kita lori nak keluar masuk tak boleh. Jadi maknanya banjir di Pahang sudah merebak ke kawasan-kawasan yang tak pernah sampai. Dan di kawasan Temerloh ni selalu lah, sebab air sungai dekat dengan sungai, dia naik melimpah. Jadi kita itulah bantuan-bantuan yang orang kata apa disalurkan tadi ni. Pada berpagi-pagi ini kita kena fikirkan masalah saudara mara kita yang ditimpa dengan musibah, yang ditimpa dengan masalah hutang piutang, yang ditimpa dengan masalah keluarga. Ada pernah yang saya dah cerita dulu, kita bantu seorang mu'alaf daripada Filipin. Dia masuk Islam, dia menikah dengan orang kita di sini. Kemudian saya dengar cerita, dia kata dia nak balik kepada agama asal dia. Dia kata payah-payah macam ni dia balik agama asal dia senang, kata dia. Jadi kita dengar macam tu, saya panggil dia ke masjid. Panggil masjid, saya tanya dia 3 kali, dia tak jawab. Kali yang ketiga tu barulah nak masuk kali keempat, baru dia kata ya, dia kata ada, dia sebut gitu. Jadi saya kata awak tak boleh sebut gitu, sebab bila dah masuk Islam, nak balik kepada agama kafir ni satu dosa yang amat besar, yang bukan kamu saja tetapi menanggung dosa seluruh umat Islam di atas perkara yang kamu buat. Satu kesalahan yang besar. Jadi oleh satu dia kata, saya tak tahu nak cakap macam mana. Jadi bila kita tanya dia apa masalahnya, sewa rumah tak boleh bayar 3 bulan, anak dah tak mengaji dah 2 bulan dah, tak pergi sekolah, makan minum tak ada di rumah. Kemudian tuan rumah pula beri tempoh kat dia sebulan saja lagi, kalau bulan ni tak boleh bayar juga, awak kena keluar. Dia nak halau keluar. Di mana saya nak duduk dengan anak-anak? Inilah satu masalah tuan-tuan kita. Nikah pandai, tapi nak jaga tak erti. Yang si suami ni, isteri yang kedua lah ni. Isteri yang kedua menikah dengan orang yang bukan Islam, masukkan ia dalam Islam, tapi kita biarkan dia. Jadi saya kata macam ni lah, saya bagi tempoh pada awak besok. Besok awak datang sini balik pukul 9 pagi besok. Jadi saya pun pada malam tu kuliah, lepas kuliah apa semua kita umumkan, minta kawan tolong sikit bantu. Alhamdulillah dapat 700 lebih. Jadi kita tambah lagi dengan duit tabung apa semua, bagi kat dia, dan 800 900 gitulah. Saya kata saya pukul 9 dia datang besok, terserah. Saya kata ini duit awak pergi selesaikan sewa rumah dan masalah nak makan. Jangan bagi dekat suami. Dan saya dapat tahu bagi kat suami, kita tak bantu awak saja, kita letak dia lah. Kita tak bantu awak lagi. Ini masalah-masalah. Jadi itulah, kalau kita dalam masyarakat kita pun banyak sebenarnya orang yang masalah. Jadi bantulah, terutama di pagi-pagi hari ini, perjalanan kita untuk menuju ke petang, maka di awal pagi kita taburkan bakti, satu daripada saham laporan yang tinggi yang Allah akan beri kepada kita di akhirat besok insya-Allah. Wallahu a'lam. Sekadar tuan-tuan, saya ada perjanjian dengan kakak.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri insana lafi khusr alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.